Saya mengajak orang ya. Terima kasih banyak. Dan sekarang, saya jemput pula yang berhormat Senator Puan Asma Hussein. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Pertua, atas uh, peluang untuk membahaskan rang undang-undang berkaitan dengan penguntukan semula pertukar perbelanjaan. InsyaAllah sebagai pembahagia, saya cuba untuk tidak mengambil masa yang panjang dan pergi terus kepada poin-poin yang hendak dibincangkan. Pertama, saya mulakan dengan soalan yang bagi saya biasa-biasa sahaja sebab saya ini bukan pakar kewangan dan sebagainya, pakar ekonomi pun bukan. Uh, tetapi saya pun bila rakyat tanya ni saya tak boleh nak jawab dengan tepat ha uh, iaitu oleh kerana Malaysia ni kita telah mengalami wabak pandemik uh, dan ia telah melumpuhkan operasi kementerian tu sendiri jadi banyak-banyak banyak program-program -banyak, banyak besar ni kita tak dapat nak buat dan banyak juga digantikan dengan program online uh, jadi sudah pasti ada lebihan belanja berlebihan kewangan di peringkat kementerian-kementerian. Jadi oleh oleh itu saya ingin bertanya bagaimanakah penjajaran semula dibuat di peringkat kementerian. Sebab kalau saya tanya di peringkat esko di bawah pun kementerian, dia kata ada banyak lagi bajet sebab ada banyak program tak boleh nak buat. Okey tu soalan bagi saya biasa tapi nak jawab secara tepat tu saya kurang pasti. Yang kedua, saya juga tertarik dengan pandangan yang dinyatakan oleh Yang Berhormat uh, Lucinton tadi dan juga YB Haji Afandi berkaitan dengan kerjasama antara kementerian. Secara praktikal saya pernah sebutkan dulu bahawa Malaysia ni kita mengamalkan centralized federalism. Uh, di mana uh, kita tengok uh, kerjasama antara kementerian tu agak kurang ada uh, yang kedua kerjasama antara negeri dan persekutuan juga agak agak kurang uh, lalu kita melihat bahawasanya uh, ada berlaku mungkin pembaziran kerana satu program dilakukan oleh beberapa kementerian uh, contohnya saya bagi uh, isu tadi yang Yibril Hajjaf yang disebut um, penggunaan apa mapping utility itu uh, sepatutnya boleh dilakukan dengan kerjasama beberapa kementerian macam contoh juga isu uh, kementerian wanita apabila sebut tentang wanita semua projek berkaitan wanita biasanya dilambakkan kepada kementerian wanita, Kau Peringkat Negeri kepada ESKO wanita, walhal kementerian wanita ni dia merentasi semua kementerian, ha, kan? ada kementerian usahawan dan sebagainya, jadi menyebabkan kadang-kadang ada satu program dilakukan oleh beberapa kementerian contohnya, uh, saya bagi uh, program repro reproduktif uh, berkaitan dengan remaja, contohnya eh? Dilakukan oleh kurang-kurangnya tiga kementerian saya tengok. Program yang sama tetapi mereka tidak berkomunikasi di antara satu sama lain. Jadi ini bagi saya melibatkan pembaziran kepada kewangan dan sekiranya kita boleh meningkatkan kerjasama antara kementerian ini maka ia dapat dijimatkan. Pada pandangan saya selaku orang yang saya ni pengalaman tak banyak dalam pentadbiran tapi adalah juga sikit saya melihat perkara ini juga berlaku kerana penilaian KPI dilakukan berdasarkan kementerian secara tersendiri jadi secara praktikalnya mereka akan fokus kepada kementerian masing-masing dan pencapaian masing-masing dan kurang melihat dari perspektif kerjasama sebab di hujung tahun nanti apabila nak keluar laporan kita akan melihat kepada pencapaian kementerian. Ha. Oleh kerana itu, mereka tak berapa nak minat kerjasama sebab penilaian itu dilakukan secara begitu. Oleh itu, dalam penguntukan semula ini, adakah penilaian terhadap perbelanjaan dan pencapaian kementerian dilakukan mengikut kementerian atau akan dilakukan dalam bentuk yang lebih holi holistik melibatkan beberapa kementerian dalam menyelesaikan sesuatu isu atau melaksanakan agenda negara. Seterusnya berkaitan dengan perkara ini juga. Sebelum ini saya ada. Uh membuat satu ucapan penengguhan aa, dan dijawab oleh aa, Kementerian Undang-Undang namun begitu saya merasakan aa, Kementerian Kewangan juga patut aa, saya dapatkan penjelasan iaitu berkaitan dengan apakah agensi atau indikator untuk memantau pengagihan bajet kepada negeri dalam kuasa bersama menurut Perkara 82 aa, sebab kita tengok dalam Perkara 82 memang dinyatakan dalam Perlembagaan Perstuan eh, Memang dinyatakan pembiayaan perbelanjaan yang berhubungan dengan perkara dalam senarai bersama. Memang ada di situ. Eh? Uh, tapi kita lihat jawapannya uh, pihak Kementerian Undang-Undang mengatakan bahawa ada penubuhan majlis kewangan negara mengikut perkara 108 untuk mengawal perkara ini. Jadi saya ingin bertanya, apakah lagi inisiatif yang dilakukan oleh uh, di peringkat Kementerian Kewangan untuk memastikan kecekapan pengurusan kewangan yang melibatkan pengagihan bajet terutamanya secara bersama antara negeri-negeri. Okey, seterusnya saya masuk kepada isu yang keempat. Uh, saya lihat dalam memorandum perbendaharaan, ah uh, belanjawan uh, Bajet kepada peruntukan, kepada perbadanan kemajuan negeri-negeri adalah berbeza di antara satu sama lain. Ha, contohnya saya lihat Kelantan 3 juta lebih, Melaka 10 juta lebih, kalau Sarawak lebih kurang dengan Kelantan 5 juta, tapi kalau Sabah 25. Ha, jadi apakah sebenarnya yang membezakan peruntukan ni antara perbadanan kemajuan negeri-negeri? Ha, dan khususnya untuk Kelantan, saya uh, panjangkan kepada yang berhormat Timbalan Menteri. Seterusnya, Uh, saya melihat kepada B30 dan B33 yang berkaitan dengan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi dan juga Kementerian Alam Sekitar dan Air. Uh, saya ingin bertanya adakah peruntukan ini, peruntukan semula ini melibatkan uh, kaedah dan teknologi pelupusan face mask dan PPE, pelitup muka yang terkini. Sebab kita lihat penggunaannya sangat banyak di Malaysia tetapi setakat ini kita tidak dengarlah promosi atau diwawakan kepada masyarakat apakah kaedah terbaik untuk memastikan pelupusan-pelupusan perkara ini aa, tidak menjejaskan alam sekitar. Okay, seterusnya saya ingin menyentuh kepada B43 Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Ini yang terakhir. Aa, ada dua perkara yang ingin saya sentuh di sini. Pertama, aa, adakah peruntukan semula ini mengambil kira Uh, pengurusan sisa pepejal di peringkat kerajaan ten, tempatan terutamanya saya ingin tanya adakah uh, peruntukan diberikan kepada PBT-PBT di peringkat negeri yang tidak menandatangani akta 672 Eh? Sebab kita tengok ada negeri setakat ini saya difahamkan mungkin enam atau tujuh negeri saja yang sanggup menandatangani 672 lah. Kelantan kita masih dalam proses rundingan. Ini kerana saya dapati dalam peruntukan ini Akta 672 perkara 3 itu kerajaan persekutuan ni dia mempunyai kuasa eksekutif. jadi bila kuasa eksekutif ia mengambil alih kuasa negeri bila mengambil alih kuasa negeri jadi bila nak bagi kuasa negeri pengurusan kesuruhannya uh, ke, uh, dalam uh, sisa pepejal ni kepada persekutuan maka ia agak membimbangkanlah bagi pihak kita uh, Lagipun kita tengok uh, saya mendapat makluman bahawasanya apabila pengurusan tu dilakukan oleh uh, peringkat persekutuan sisa pepejal ni tidak disentralisasikan uh, kepada kerajaan tempatan dengan mengambil kira kuasa negeri uh, saya lihat perbelanjaan dia tu meningkat Uh, sedangkan dengan perbelanjaan yang sama kalau di peringkat negeri kita buat sendiri ia mungkin lebih murah lagi. Nah, sebab dia melibatkan kontraktor dan sebagainya lah. Okey itu soalan saya. Dan seterusnya berkaitan dengan 672 ni juga, saya difahamkan bahawasanya a uh, ada pandangan daripada pejabat peguam negara mengatakan bahawasanya sesiapa yang tidak menandatangani Akta 672 maka tidak akan dapat peruntukan kewangan berkaitan dengan pengurusan sistem pepejal. Bagi saya ini bercanggah dengan perkara 82 sebab perkara 82 ni yang saya sebut tadi banyak kali iaitu melibatkan pembiayaan, perbelanjaan, persekutuan dalam senarai bersama. Dan bila saya lihat dalam senarai 3 jadual 9 eh iaitu memang ada peruntukan berkaitan dengan perkara 5 dan perkara 7 iaitu termasuk dalam senarai bersama perancangan bandar dan desa Kesihatan awam dan kebersihan. Jadi bagaimana kita nak selesaikan isu ini? Sebab kita lihat Akta 672 ini kalau kita pegang betul, -betul ia bercanggah pula dengan Akta 82 Perlembagaan Persekutuan. Seterusnya saya nak sentuh juga tentang uh, uh, apa kerajaan tempatan ni adalah isu izin pendakwaan untuk pengkompaun kompaun uh, kesalahan di bawah kerajaan tempatan. Sebab ini dia boleh mengganggu pemerolehan kewangan yang agak besar bagi PBT-PBT. Okey, saya mungkin bagi sedikit gambaran. Uh, sebelum ini, kalau untuk kompaun, contohnya kompaun parking yang dilakukan di peringkat PBT, uh, boleh dilakukan secara serta-merta. Tetapi sekarang, kalau kita tengok, dia punca kuasa kepada perkara ini ada dua. Pertama, Akta Pengangkutan Jalan 1987. Yang satu lagi, Akta Kerajaan Tempatan 1976. Akta Pengangkutan Jalan 1987 ni telah dipindah dan telah menggantikan perkataan berkaitan Datuk Bandar yang di Petua Majlis Bandar yang berkaitan dengan PBT ini kepada dengan keizinan secara bertulis pendakwa raya. Dan saya difahamkan juga Jabatan Peguam Negara sudah mula mengarahkan supaya Akta Kerajaan Tempatan 1976 ini juga mula diubah dan mengikut Akta Pengangkutan 1987 ini. Jadi sebenarnya ia memberi kesan yang besar kepada pemulihan kewangan di peringkat PBT. Bayangkan kalau kita nak kompaun paki kereta, kita kena minta dulu izin pendakwa raya. Bila pergi balik, kereta tu dah hilang. Sebab izin pendakwa raya ni sekurang-kurangnya tiga hari baru kita boleh dapat. Uh, tetapi, kalaulah untuk pendakwaan, kita minta izin pendakwa raya, itu adalah logik. jadi, saya mohon perhatian kepada pihak menteri kerana ini ada mengganggu kecekapan, pemerolehan, dan juga perbelanjaan kewangan di peringkat PBT khususnya di peringkat negeri. Uh, saya rasa itu sahaja perbahasan saya pada kali ini. Uh, saya sokong rang undang-undang ini. Sekian terima kasih.